Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya, Sahih Samsudin. Cubaan seludup masuk 3 kg daun ganja segar dari negara jiran digagalkan. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Maritim Malaysia Kedah dan Perlis. Rampasan dilakukan pada kedudukan 1.9 batu nautika timur laut Tanjung Kemarung, Langkawi sekitar pukul 10 malam tadi. Pengarah Maritim Negeri Laksamana Pertama Maritim Romli Mustafa berkata operasi dilakukan selepas sistem pengawasan Maritim Laut Malaysia Swasla Langkawi mengesan sebuah bot fiber dalam keadaan mencurigakan. Ia bergerak masuk ke perairan Langkawi dari sempadan Thailand. Menyedari kehadiran bot ronda Maritim Malaysia, suspek bertindak membuang 3 bungkusan plastik berisi daun ganja ke laut sebelum berpatah balik melarikan diri. Daun ganja tersebut dipercayai untuk diproses di Malaysia sebelum dijual kepada rakyat tempatan. Seorang wanita putus pergelangan tangan selepas tersepit dalam mesin pengisar daging. Kejadian berlaku di Kertih, Terengganu petang semalam. Sebelum kejadian, mangsa yang berusia 31 tahun itu sedang melakukan kerja mengisar daging. Sarung tangan dipakai, mangsa dipercayai tersangkut pada bilah mesin menyebabkan tangannya tertarik ke dalam mesin tersebut. Mangsa terpaksa menahan kesakitan lebih 1 jam sebelum diselamatkan anggota bomba. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Cukai Muhammad Zalaini Abdullah berkata pergelangan tangan mangsa gagal diselamatkan kerana kecederaan parah. ...524 pengusaha perabot terutama dalam kalangan Bumiputera berdepan kerugian kira-kira RM5.4 juta ringgit setahun akibat skamer kayu. Sindiket itu menipu pengguna dalam penjualan produk perkayuan dan perabot. Lebih membimbangkan, kira-kira 1,000 pengusaha perabot warga asing yang menguasai pasaran secara fizikal dan dalam talian menjual perabot dengan harga tinggi tetapi berkualiti rendah. Presiden Persatuan Pengusaha Kayu Kayan dan Perabot Bumiputera Malaysia PEKA Farusham Naizam Mohaidin berkata penipuan itu dikesan 10 tahun lalu. Namun ia hanya dilakukan melalui penjualan secara fizikal di kedai perabot. Justru pihaknya berharap Lembaga Perindustrian Kayu MTIB menguatkuasakan lesen pengusaha kedai perabot bagi memudahkan pemantauan dan membendung isu tersebut. 4.7 juta ringgit diperuntukkan kepada 400 pekerja industri di Melaka yang berminat melanjutkan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi. Pembiayaan yuran pengajian daripada Kuala Lumpur International Education Consortium KLIEC itu terbuka kepada semua industri dengan menawarkan diploma profesional dalam pelbagai bidang. Exco Sains, Teknologi, Inovasi dan Komunikasi Digital Negeri Datuk Fairul Nizam Roslan kata program pendidikan berkenaan dilaksana dengan kerjasama Invest Melaka Berhad. Ia bakal membantu meningkatkan taraf pendidikan pekerja industri di Melaka. Pihak industri disaran merebut peluang berkenaan memandangkan ia akan dilaksana segera. Penggunaan cat jalan glow in the dark atau bercahaya dalam gelap, inovasi baru Jabatan Kerja Raya JKR Hulu Langat. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalingi berkata projek rintis itu dilaksana di persimpangan Jalan Sungai Lalang Batu 19 dan Jalan Sungai Tekali Batu 16 Semenyih. Jelas beliau, teknologi cat baru itu membolehkan garisan jalan dilihat lebih jelas dan terang pada waktu malam. Ia sekaligus membantu penglihatan pengguna jalan raya khususnya di kawasan tidak berlampu. Berita semasa berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.